Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Rafizi boleh jumpa Najib, minta nasihat tangani masalah ekonomi, kata Isyam. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Kuala Lumpur, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli disarankan supaya berjumpa bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak untuk mendapatkan nasihat bagi menangani masalah ekonomi yang melanda negara. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Isyam Jalil berkata, Rafizi boleh berbuat demikian dengan melawat Najib di penjara Kajang. Beliau percaya Najib, yang juga bekas Menteri Kewangan, tahu apa yang perlu dilakukan bagi menyelesaikan isu-isu seperti kenaikan harga barangan serta kekurangan bekalan beras. Sebab itu, saya beritahu kerajaan sekarang, beritahu Rafizi, kalau tak tahu apa sangat nak buat, pergilah Kajang, tanya Dato' Seri Najib. Kalau malu nak tanya saya, tanya Dato' Seri Najib, katanya.